Knight F3, D5. E3, Knight F6. D3. E5. Knight C3. Bishop B4. A3. Bishop takes C3, check. B takes C3. Queen D6. Bishop E2. Knight C6. Castle kingside. Bishop E6. H3. Bishop takes H3. G takes H3. Queen D7.
King G2. Knight G8. Knight takes E5. Knight takes E5. D4. Queen takes H3, check. King takes H3. Knight G6. King G2. Knight H4, check. King H3. Knight G6. Bishop H5. Knight F6. Bishop takes G6. H takes G6, check. King G3. Knight E4, check. King G2. A6. F3. Knight F6.
Rook b1. b6. C4. Rook H5. C takes D5. Rook g5, check. King f2. Rook g2, check. King takes g2. Knight takes d5. e4. Knight f4, check. King g3. Knight h5, check. King f2. Knight f6. Rook b4. Knight takes e4, check. F takes e4. C6. Rook takes b6. A5. Rook takes c6. Rook d8. Rook c5. f5. E takes f5.
King F8. F takes G6. King G8. Rook takes A5. Rook C8. Rook A7. Rook E8. Rook D7. Rook C8. Rook B7. Rook D8. D5. Rook C8. D6. Rook F8. Check. King E2. Rook E8. Check. King D3. Rook D8. Rook E7. Rook takes D6. Check. King E3. Rook takes G6. Queen H5. Rook G3. Check. Queen F3. Rook takes F3. Check. King takes F3. King F8. Rook B7. King G8. A4. King H7. A5. King G6. A6. King F5. Rook takes G7. King E5. Rook G4. King D6.
Rook g5. King c7. Rook g6. King d8. Rook g7. King e8. Rook h7. King d8. Rook g1. King e8. Rook g8. Checkmate. We'll be right back.